Dalam memastikan aspirasi belia tercapai, Kerajaan Barisan Nasional telah melaksanakan inisiatif-inisiatif berikut. 214 latihan kemahiran dan keusahawanan diadakan memanfaatkan 8,625 belia. Program e-usahawan dan e-rezeki, 300,000 peserta. Program agropreneur diperuntukkan RM100 juta untuk melahirkan 3,000 usahawan tani muda. Program Tunas Usahawan Belia Bumi Putra atau TIUB memanfaatkan 1,436 usahawan belia, 1,424 syarikat baru, mewujudkan 3,257 peluang pekerjaan. Program kepimpinan belia seperti Parlimen Belia Malaysia, Kursus Kepimpinan Organisasi KPO, Anugerah Remaja Perdana Rakan Muda, MyCorps, Fellow Perdana memanfaatkan 26,879 belia. One Malaysia for Youth IM4U dengan peruntukan RM239.55 juta melahirkan 40,197 sukarelawan. Program penyediaan atlet elit telah memanfaatkan 649 atlet. Kerajaan Barisan Nasional menepati janji, rakyat didahulukan, pencapaian diutamakan.